cantik untuk tubuh melata. Saya berbahan tubuh mencemara. Assalamualaikum, boleh dia kata saya sembah untuk berbicara. Nama saya Anis Ali Adi Yahya, berumur 17 tahun dan saya merupakan anak jati negeri Kelantan. Pada tahun 2016 hingga 2018, saya bersekolah di MSM Besut dan mendapat keputusan 8A2B dalam peperiksaan pentadbiran tingkatan 3. Seterusnya, saya telah melanjutkan pelajaran saya ke MSM Bekalan Cepat. Saya merupakan ahli aksi program usahawan muda atau lebih dikenali sebagai UN, yang seiring dengan cita-cita saya untuk menjadi seorang usahawan yang berjaya. Saya seorang yang bertanggungjawab, menepati masa, berfikiran terbuka dan sediakan cabaran. Saya merupakan timbalan presiden Kelab Bahasa Melayu bagi Jati 19. Pada tahun 2019, saya telah menjadi Tanah Nabi peringkat kebangsaan. Pada tahun 2020 pula, saya telah menyertai Kejohanan Silat MSM Semalaysia. Untuk maklumat yang lebih lanjut, anda boleh hubungi saya